Pasi. Dia tu. Ebek. Kau nak pakai pengamuk apa? 20. 20. Aku tak kisah 20 macam. Tahu eh, habis dia 20. Layan je lah. Ni rasanya bukan efek. Oh. Pucuk juga. Oh, ini. Lama jadi gini. Tolong kat punya tu. Tolong kat, main. Nata nak makan barang mahal punya. Mengajar ni kan. Main. Kau tolong bela sekejap main benda ni. Aku nak buat video. Nak buat video. Tak genjot memang bukan efek. Kan. Gomula ataupun mudo. Eh gomula ataupun gomelang. Gomelang. Aku rasa gomelang. Mama angkat saya gitu, Pak. Yang abang tu. Cepat. Cepat. Gomelang. Gomelang. Ha. Dia ada head shake dia. Oh, culas aku punya menatang kat sini. Culas tak? Tapi tak ada air nak melayan dia ke? Haa, tapi gini lah. Tak boleh nak pogoh? Belum, pakai. So, nak kalang pogoh lah. 30 berani lagi Syam. 20 aku tak berani. Oh, tadi siapa? Pakai siapa? Mana main jangan tarik, main. Main lepas, main lepas. Duduk. Tadi mata kayu eh, main. Awak layan je tu, main. Jangan tu. Lepas tadi. Ha, lepas. Eh, tutup. Jangan lepas tengok. Awak kena tegang kat tali tu. Jangan sembat eh. Jangan tegang sikit. Ha, tutup eh. Oh. Ada saiz. Golden, confirm. Dia belum buat keras lagi. Ni gomelang. Peratusan tu gomelang ah. Dia muduk kalau saiz tadi naik dah. Kalau tak gomelang, gomula. Gomula ke? Kan. Dia ikut anak-anak ikan dia ikut. Dah sok ke Syam? Wah. Sudah kat tangan. Wah. Syam buat hal, Syam. Ha, tu putih sudah ada kalah. Ada kalah. Kelepek. Ebek. Putih. Tapi nampak melepek itu. Ya. Tapi biasa ebek kalau gini. Tutup. Gerung belang. Gerung belang. Nampak belang ni. Ha. Pakai spek apa lah. Gerung pula. Oi, kasar ke? Hai. Ambil.
Gaik, gaik. Jaga tu. Oh, muduk. Muduk kasar. Oh. Pulau. Tak, kami. Jom eh. Oh, siapa?